Bah. So, Aida. Saya nak introduce Aida. Aida ialah usahawan muda yang berjaya tutup produk Cik No Sambal Garing. So, Aida ialah usahawan yang telah berjaya menembusi pasaran yang kalau kita pergi kedai mana-mana, kedai makan, semua ada Cik No Sambal Garing. Jadi, hari ini saya Alhamdulillah dapat jumpa Aida. And hari ini kita berjumpa hari ini sebab kita nak juga pertingkatkan bisnes dia. Dan kita pun telah membincang macam mana nak go into new product, buat macam-macam. Tapi tu secret lah. So sekarang ni nak tahu macam mana Aida start dari mula kan. Boleh proses bagaimana Aida boleh berjaya sampai ke tahap ini. Especially nak ramai orang kata masak, tapi bukan semua orang tahu macam mana nak bagi satu Malaysia makan produk kita. Especially kalau produk tu macam sambal kan, macam sambal everywhere ada. Tapi in your case, you are able to make the whole of Malaysia everywhere makan your sambal garing. Saya start dengan sejarah dia lah. Okay, sebenarnya sambal garing ni ialah makanan daripada saya kecil. Dulu mak saya bekerja, so dia terpaksa masak sambal garing tu satu tapaui besar dan dia letak atas meja makan untuk kami tiga beradik balik sekolah hadaplah sambal garing tu. So seminggu lepas tu baru dia kena buat baru. So apa yang saya nak sampaikan ialah tentang sifat sambal garing tu, di mana waktu tu ibu saya sibuk bekerja, anak-anak dia tak sempat nak masak, anak-anak masih kecil. Lepas tu makanan yang dia tak perlu reheat. So waktu tu saya masih kecil, nak buka dapur pun tak pandai. Jadi kita tak perlu nak reheat, kita just boleh terus ambil dan makan dengan nasi putih. So itu ciri-ciri dia lah yang saya nampak. Kenapa saya nak commercialkan benda ni. Dan saya dah mula menjual sebenarnya sambal garing ni starting daripada sekolah. Sebab saya selalu bawa pergi asrama dan kawan-kawan suka kecil. Sampai satu hari saya kata, korang janganlah kecil, order. Saya cakap macam tu. So start daripada matrik waktu tu. So start daripada matrik, saya dah start ambil order kecil-kecilan. So mak akan buat. Masa tu umur berapa? Matrik umur kita 18. 18 tahun. Waktu sekolah menengah pun saya dah bawa dah. Tapi waktu tu kita tak menjual lah. So kalau kawan-kawan nak, kita bagi makan ramai-ramai. So dia orang memang dah tahu dah tentang sambal garing tu. So bila saya masuk ke universiti, dia otak kreatif menjual tu. Dia dah start lah. So dia dah start ambil order. Dan mak akan masak, packing waktu tu terpawai tau fufa tu je yang pendek yang kecil tu. Lepas tu kita jual. So bila saya dah masuk bidang pekerjaan, memang saya membuat-buat perasaan nak commercialkan sambal garing tu. Tapi waktu tu setiap kali saya nak buat, memang saya akan spend the whole night. Sampai pergi kerja mengantuk-ngantuk. Spend the whole night untuk kopi bawang, mesin cili, sebab dia complicated. Dia memerlukan mesin. Berapa lama nak goreng tu semua? Kalau untuk satu kuali besar tu biasanya ambil masa 2-3 jam. Jadi kalau kita balik kerja pun dah petang. Lepas tu nak kopek bawang ni sebenarnya sangat lama. Sebab campur dengan menangis lagi. Memang sangat complicated. Nak mesin cili lagi. Lepas tu bila nak menggoreng, selalu saya akan tidur pukul 3-4 pagi. Lepas tu saya bagi sejuk, besok ni saya akan packing. Dan saya dah start jual kat office lah. So usahakan. Lepas tu dia punya keinginan tu kita kata terkubur. Disebabkan oleh tak larat nak buat, busy kerja lagi semua. Sampailah saya buka restoran. Waktu tu di awal pembukaan restoran Cik Noh Cendol Madu tu dekat Kota Damansara. Itulah yang my daughter suka Cik Noh sama Cendol Madu tu. Waktu tu saya memang minat nak berniaga. Tapi saya tak terfikirkan sambal garing tu. Sebab saya takut. Saya takut nak, maksudnya saya takut nak berhenti kerja dan fokus kepada perniagaan yang saya tak pasti. Jadi saya ambil satu perniagaan yang saya pasti, memang pasti ialah restoran. Sebab pada pendapat saya, restoran ni orang hari-hari nak makan, hari-hari akan datang makan, especially cendol di mana Malaysia ni panas kan. Okay. So sampai satu hari tu, saya punya staff ni macam lepas lunch time dalam pukul 3 macam tu, diorang macam busy, diorang macam tak busy dan boleh main handphone. Macam ada free time. So
so saya, kita sebagai bos ni geram lah kan, tengok eh korang ni macam ada kerja boleh main phone lagi. Then datang satu idea, dulu saya tak dapat nak buat sambal garing tu sebab tak ada pekerja. Saya kena kopek bawang sendiri. Sekarang saya dah ada pekerja, kenapa saya tak suruh diorang buat? So that hari tersebut saya kerahkan, okay, ambil bawang banyak ni, kopek, ambil cili banyak ni, mesin, saya nak masak sambal, saya kata. So that time saya dah tak ingat, tapi dia bulan Februari 2015. Saya start menggoreng dekat restoran sambal tu. 2015 ah? Ah, 2015. Okay. Itu starting dia lah. So starting tu kita jual dekat kaunter restoran macam ni. So setiap hari sold out. So setiap hari tu letak branding dah. First tu saya tak buat stiker pun. Saya just bodoh-bodoh letak dalam bekas dan tutup macam tu je. Lepas tu bila dah nampak macam permintaan dah makin laju, lepas tu saya pun waktu tu kita buka tester. Buka tester tu customer yang test, dia boleh makan terus dengan nasi kan, kita restoran nasi campur juga. So dia boleh makan terus dengan nasi dan dia orang akan macam sedap nak bawa balik. So saya dah start nampak ada potential. So apa yang saya impikan dulu tu macam dah boleh dilaksanakan hari ni. So saya pun start bincang husband, saya kata yang tu 2015 lah. 2015. Masa tu umur berapa? 2015 umur saya berapa? Sebab dia start dulu jual dekat Metro 18 tahun kan? 29 tahun. Oh, lama jugalah. After 11 tahun je tu. Sebab sebelum tu saya memang banyak bekerja. Sebelum betul-betul buka restoran, umur saya 27. Tapi sebelum tu 2 tahun buka restoran, tak terfikir pun pasal sambal tu, tak teringat. Lepas tu bila one kita test, so saya anggap macam saya test market lah. Dan orang suka, orang beli, orang repeat. Sampailah ada customer saya yang cakap, "Cik Noh, jual lah murah sikit, saya nak jual dekat office." Sebab waktu tu saya tak bagi dia discount anything. So dia pun request untuk harga murah sikit sebab dia nak jual. Dia nak dapat untung dari situ lah. Dan saya nampak, why not saya start lah cari agent dan macam tu. Dan one day tu saya beranikan diri, kita tak masak pun lagi. Tapi saya buat iklan dekat Facebook personal tu, saya cakap pencarian agent sambal garing bla bla bla. Terus waktu tu ramai gila orang nak jadi agent. Dan kebanyakannya kawan-kawan saya sendiri yang dah pernah makan waktu sekolah tu. Lepas tu saudara mara saya dan juga customer lah. Jadi kita pun decide, okay, start. So kita pun start masak dengan banyak terus. So kesimpulannya, saya bukan bermula daripada macam orang kan, sikit-sikit-sikit. Kita tak, kita once kita decide tu, kita dah terus masak 3 kuali macam tu, banyak lah. 3 kuali tu berapa? Berapa kotak? Masa kotak besar tu ke ataupun? Kecil-kecil dulu, kecil-kecil yang kita jual dengan harga RM5. Okay. Waktu tu. So waktu tu, saya rasa first day tu kita buat 3 kuali tu, kita boleh supply lebih kurang 3-400 lah. 3-400 bekas lah. Jual kat kawan-kawan tu? Kawan-kawan tadi yang saya buat pencarian agent, dan dia orang pun macam through FB tu lah yang cari agent. Ni macam my sister lebih kurang. My sister pun jual through FB. Okay. Ada orang kata, kalau nak kita nak memulakan perniagaan tu, kita jangan mulakan dengan adik-beradik ataupun kawan-kawan. Diorang ni selalunya tak akan support kita. Ada orang kata. Tapi sebenarnya saya tak. Sejarah saya bermula first day tu memang saya disupport, boleh kata hampir 100% agent saya waktu mula-mula, saudara mara dengan adik-beradik saya dan juga kawan-kawan. Jadi waktu tu diorang ada juga yang masih ada sampai hari ni. Dah pun pendapatan diorang dah pergi ke RM10,000 lebih setiap bulan hasil sambal je. So itulah sejarah dia. So saya pun terus ikut flow. Maksudnya orang order saya buat je, saya buat sampai dah tak cukup dekat restoran ni, saya buka terus kilang. Dengan duit yang ada ni terus buka, sewa kilang macam shop lot untuk buat kilang. So kita operate dua-dua. Masa tu tu fikir tak nak minta macam bantuan agensi kerajaan ke, ataupun siapa-siapa agensi datang jumpa? Agensi yang datang jumpa tu memang tak ada. Mungkin disebabkan kita punya rupa produk tu tak menarik lagi waktu tu. Tapi waktu tu ramai yang suggest lah, kenapa Cik Noh tak pergi
barang ataupun apa-apa agensi untuk minta bantuan supaya kembangkan lagi, tak payah pakai duit sendiri. Tapi waktu tu saya disebabkan order tu kita sentiasa masuk, so saya tak ada masa nak macam pergi mencari. Saya rasa macam kalau saya pergi lambat, so yang ni saya tak sempat nak kejar. So waktu tu memang kita order banyak, fokus on dapur depan mata ni lah. So that's why saya rasa waktu tu saya masih boleh survive sendirilah. Tapi bila sampai satu masa, bila kita nak expand pergi lebih jauh, waktu tu mungkin kita dah perlukan lah bantuan daripada luar, bank ataupun government. Bila, selepas berapa tahun yang start kena pergi bank ambil loan? Actually kita pun tak pernah ambil lagi. Belum lagi. Tapi sekarang ni saya macam sekarang, kita dah buat satu hari, kita dah boleh buat sampai ke 6,000 bekas. So dengan kapasiti sekarang ni, saya sebenarnya kita baru supply dekat market lebih kurang 2% saja. 2% yang tahu. Nampak macam ramai kan. Ramai orang dia cakap Cik Noor ada kat mana-mana, ada kat kedai tu, kedai ni. Sebenarnya daripada kuantiti yang kita keluarkan 6,000 tu, nak dikomparekan dengan market Malaysia ni, sebenarnya saya baru tembus 2% saja. Tapi you still the market leader. Sebab ramai. Bukan senang nak jadi market leader. Ramai orang tak berani. Dengan tanpa ambil bank loan dan sebarang bantuan daripada agensi kerajaan. Wow. So pekerja sekarang kita ada 30 orang. Lima orang bahagian administration, dan 25 tu memang sangat ramai dekat bahagian production lah. Marketing? Oh tak perlulah, sebab semua staff tu yang marketing kita tak ada marketing khas lah. So sekarang ni perancangan macam mana? Perancangan dia sekarang ni kita tengah nak planning. Sebab sekarang 6,000 yang kita buat setiap hari tu sebenarnya tak cukup. Jadi saya selalu tersekat-sekat untuk merancang sesuatu yang lebih besar lah dalam kita punya perjalanan bisnes ni. So apa yang kita tengah rancang ialah kita tengah merancang untuk membuat satu sistem 100% lah, boleh kata 100% fully automated punya sistem, di mana waktu tu nanti kita dah boleh produce banyak, lebih banyak. Dan bila kita dah ada kapasiti tu, saya rasa saya punya apa yang kita plan untuk marketing, untuk keluar, mungkin keluar negara, apa ni, masuk ke hypermarket pun mungkin kita dah boleh capai sikit demi sikit lah. Itu kita punya perancangan jangka pendek lah. Just nak cerita, actually Aida dia baru je get into this fully automation. So nak cerita, saya sangat happy lah sebab mula-mula kita first time jumpa baru last week macam tu je kan? Last week baru saya bawa Maida, first time jumpa dengan pengarah di Maida, pengarah makanan dan resource base yang dia ada bagi beberapa cadangan. So hari ni alhamdulillah Aida dah turun tengok ke kilang Easy Pack yang memang design automation solution. Dan alhamdulillah kalau you can fully automate, then kita ada boleh kurangkan cost, lepas tu in terms of quality, technology and also increase volume lah. So actually saya nak sebab bawa Aida ni nak cerita yang sebenarnya wanita-wanita boleh jadi usahawan. Dan kita ada teknologi, inovasi yang boleh digunakan untuk bantu wanita-wanita supaya kerenyahan dalam food preparation, penyediaan makanan dan memasak tu semua ada penyelesaian teknologinya. Betul. Yeah. Betul, saya mula-mula saya sebenarnya tak dapat nak bayangkan macam mana sambal saya yang begitu susah dan complicated kita nak buat, nak dimachinkan. Saya memang tak boleh bayang. Tapi lepas saya sit down dengan director Easy Pack semua, Mr. Go dengan Mr. Yo, saya tak sangka yang sebenarnya memang kita boleh 100% tak payah gunakan, bukan 100% lah, kita still gunakan pekerja, tapi tak seramai yang saya tengah gunakan sekarang. Kadang-kadang kesian tenaga mereka orang kan, kita gunakan untuk ni masak,
So memang amazing. Sangat-sangat. So apakah akan jadi kepada pekerja-pekerja sekarang ni? Sebab sekarang korang kata kalau kita buat otomasi, nanti kita terpaksa lay off atau buang pekerja. Jadi Aida macam mana dengan pekerja-pekerja Aida? Sebenarnya pekerja-pekerja saya yang ada sekarang ni, dia sebenarnya pekerja-pekerja yang dah bersama dengan saya lebih kurang 3 tahun pun ada, 2 tahun pun ada, setahun pun ada. Kebanyakannya adalah staff-staff saya yang bersama dengan saya sekian lama. Okey, kita bukannya nak ubah kepada fully automated ni disebabkan oleh kita nak buang pekerja, tak, nak rejimatkan kos, tak. Saya dah plan untuk career development untuk diorang. Kita akan absorb diorang ke bahagian customer service. Kita ada bahagian-bahagian admin yang selama ni diorang memang dah tahu. Diorang memang dah sangat pakar dengan produk. Diorang tinggal nak gilap sikit je bakat diorang bercakap apa untuk buat sales, untuk customer service dan marketing ke mungkin. Itu plan saya. Maksudnya daripada mereka yang tak ada kepakaran, mungkin tak ada degree pun, tapi diorang dah terlalu mahir dengan produk bertahun-tahun, kita nak gilap sikit je bakat diorang untuk bercakap dan insyaAllah diorang semua boleh jadi top salesman dalam China Food, insyaAllah. So Aida nak ada apa-apa? Actually Aida orang panggil, sebab Iman main waktu panggil Aida. Tapi semua orang lain panggil Cik Noh ke? Sebenarnya Cik Noh tu nama start daripada saya matrik. Jadi patutlah. That's why business ni sebenarnya bila saya gunakan nama Cik Noh tu, semua orang kenal lah. Jadi kawan-kawan lama, cikgu, lecturer, semua dia dah trigger balik. Cik Noh tu, Cik Noh tu. So dia orang akan macam Cik Noh kan macam utara punya slang kan? Sebenarnya sejarah dia waktu tu dalam kelas ada dua orang nama Aida. Dan dia orang terpaksa bagi nama satu nama lain kat saya. Itu je. So itulah saya harap Aida ni dan Cik Noh Sambal Garing akan terus berjaya dan jadi memberi harapan pada wanita-wanita, anak-anak muda untuk menceburi dalam bidang makanan, dalam bidang perkilangan. Siapa kata perempuan tak boleh kan? Boleh. So insyaAllah kita pun telah membincangkan strategi-strategi baru banyak. So insyaAllah lepas ni kita hope ada produk-produk baru yang akan dikeluarkan, bisnes-bisnes baru, sebab kita kena terus berjaya dan dan secara kreatifnya dan inovatifnya mencari jalan bagaimana kita nak pergi ke pasaran yang baru dan juga untuk meningkatkan lagi prestasi bisnes kita. Okay, dengan ini saya nak terima kasih kepada Aida, Cik Noh Sambal Garing, dan kita doakan kejayaan. Memberi saya jalan dan peluang dari awal, daripada dua minggu lepas yang saya jumpa YB almost every day dia akan WhatsApp saya tentang peluang baru. Insentif yang ada. Actually ada banyak. So sekarang saya pun ada buat program pembangunan usahawan wanita dan belia. Tapi kita bukan setakat retorik je. Kita tengok macam apa masalah yang dihadapi. Kenapa bila dah sampai sesuatu tahap kita tak boleh naik lagi. Dan kita akan cuba cari penyelesaian. Bagaimana kita boleh tingkatkan tahap bisnes kita. So insyaAllah kita nak di zaman kegawatan ekonomi ni, tak semesti semua orang kena makan gaji. Kan? Sebenarnya susah, ramai banyak-banyak syarikat yang dia terpaksa buang pekerja dan so forth. Jadi ini adalah satu peluang untuk anak-anak muda kita, wanita kita yang duduk kat rumah tu, untuk menceburi dalam bidang jadi usahawan. So dengan ini saya signing off dan semoga kita semua mendapat berkat dari usaha kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. You record.